Hello guys, kali ini bertemu lagi kita dalam channel Liku Kehidupan. Juan Cousin tiada dalam senarai Quentin Cheng dipanggil sertai kem latihan pusat Scott Sukansi 2019. Ketua jurulatih Scott bawah 22 kebangsaan Dato' Ong Kim Sui melakukan kejutan apabila menyenaraikan muka baharu yang berdarah kacukan Australia Malaysia, yaitu Quentin Cheng yang beraksi bersama klub Central Coast Mariners bagi memperkuatkan lagi pasukan menghadapi acara bola sepak Sukansi 2019 di Manila, Filipina dari 25 November hingga 10 Disember 2019. Beliau turut menyenaraikan 28 pemain untuk menyertai kem latihan pusat yang bermula pada hari Isnin ini, 4 November. Bagaimanapun, hanya 23 pemain akan melaporkan diri pada 4 November 2019, manakala baki 5 lagi pemain melaporkan diri pada 13 November 2019. Selepas selesai tugasan kelayakan kejuruan B19 AFC 2020 di Phnom Penh, Kemboja bersama skuad B18 tahun kebangsaan kendalian Brett Molani. 5 pemain yang terlibat dalam kempen kelayakan AFC bawah 19 tahun ialah Lukman Hakim, Samsudin, Harith Haikal, Adam Akar dan Muhammad Umar Hakim, Suhail Rizwan. Namun, apa yang menjadi persoalan di sini ialah ketiadaan bintang dari Amerika Syarikat, yaitu Juan Cousin Juan Kamal dalam senarai akhir